hadir ibu yang dihormati. Sekarang kita masanya untuk sama-sama kita mendengar amanat daripada yang berhormat Tuan Mas Sarawak. Dengan itu dipersilakan yang berhormat Datuk Seri Mata Cahim dan Datuk Seri Mata Main untuk mempersilakan yang berhormat Datuk Seri Tasri dan Tuan Haji Tuan Satin untuk menyampaikan amanat. Mata Seri Tasim ya, mempersilakan. 11th April 2015 is an historic day for Serian. On this day, I declare that from this day onwards, Serian District, the Beduk District and Siburan Sub-District will constitute a Serian Division. All right. Okay. Your wish is granted. Administrative arrangements will follow. If there is a Malay division, Samarahan. If there is an Iban division, Betung and Kapit. If there is a Malanau division, Mukah. If there is a Chinese division, Sarike and Sibu. Orang Ulu division, Lembang and Miri. There ought to be a Bidayuh division in Serian. You deserve it. You have come of age as a people. You want to be recognized to have a rightful place in the Malaysian sun and the Sarawak sun. Be proud of being a Bidayuh. Don't be ashamed of being Bidayuh. Be proud of what you are. Today, I notice in this big gathering that the Bidayuh are proud of themselves. They are proud of their tradition. They are proud of their tradition. They are proud of their past and they are proud of their culture. You are well and truly a proud people who deserves to be proud because of your achievement. Ladies and gentlemen, I have never seen so many Bidayuh in one place, this side of the border. The local bahasa, the domestic cannot understand. Okay. Nama kak Michael madah dengan aku. Anak jakau orang putih kah? Jakau ke laut. Aku minta maaf, aku nak nemu ke jakau Bidayuh. Jakau Iban tu jakau laut, nemu aku. Orang Bidayuh nampaknya bangga kepada bangsa, tradisi dan budaya mereka. Mereka ada tempat yang kena di dalam matahari Malaysia dan Sarawak. Jikanya ada division untuk orang Melanau, untuk orang Iban, untuk orang Melayu, untuk orang Cina, untuk orang Ulu, kita patut juga ada bahagian untuk orang Bidayuh di Serian ini. Dan untuk memperingati masa ini, untuk memperingati hari yang bersejarah ini, saya berkehendak memberi 1 million kepada DBNU.
Tapi akan tetapi bila melihat sambutan begitu meriah, berita gembira orang Bidayuh, saya tambah lagi 1 million untuk 2 million. Untuk DBNA menjalankan kewajipan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, bisik ke orang laut kat bala itu, bisik ke bala Iban, pasal kat Cina, bisik ke orang Hulu, bisik ke Tambi pun bisik ke. Mereka hari ini sama-sama gembira dengan the brothers and sisters in the Bidayuh community. Mereka want to share the same joy with the Bidayuh people. Mereka numpang suka hati kerana mereka telah hidup satu sama lain di Sarawak ini, apa saja keturunan, dalam satu masa mesra dan harmoni. Kita beruntung di negeri Sarawak ini, bangsa tidak membahagikan kita, agama tidak membahagikan kita, budaya tidak membahagikan kita menjadi perkara yang gaduh antara kita. We have lived in peace and harmony all these many years. Keep it that way. Maintain it that way. Jangan ekot langkah ada bilangan orang di Semenanjung. Tiap-tiap hari gaduh tidak berhenti. Mereka patut ekor tauladan kita di bumi Kenyalang ini. Kita tidak mahu orang Semenanjung yang pelampau, racist, ekstremis. Kita tidak mahu mereka datang di negeri Sarawak. Pintu kita tutup. Kita tidak mahu mereka membagikan racun di bumi Kenyalang. I will maintain that policy. As long as I'm in charge, I will maintain that policy. Number two, we will continue to fight people yang merompakkan kayu balak kita. Kita tidak mahu hutan kita habis dicuri oleh yang mencuri ini. Dan masuk orang Bidayuh juga kalau dia ada mencuri. Tiap-tiap hari ada tangkapan. Di Lembang kah, di Miri kah, di Lunduk kah, mungkin di Serian itu ada juga. Kita tidak akan berhenti supaya perompakan ini habis sampai ke hujung. Kita juga ada dam, ada apa nama, empangan air, bakun, batang air, murum dan sebagainya. Memberi hak istimewa elektrik kepada syarikat-syarikat asing dengan had tarif yang istimewa. Mengapa kita tidak boleh memberi tarif yang istimewa untuk orang Sarawak sendiri? Kita sudah turun taraf elektrik domestik, rumah-rumah. Itu kita sudah turun mulai 1 Januari yang lalu. Persidangan Dewan yang akan datang ini, hujung bulan ini, kita akan turun lagi tarif elektrik untuk industri dan komers.
Kita sudah ada dapat wang ringgit dari royalti air, bakun, batang air dan sebagainya. 100 lebih juta royalti kita. Inilah kita guna tolongkan rakyat untuk nurun harga elektrik mereka. Jangan kita menguntung syarikat asing saja. Jangan lupa orang kita pun. Peri servis. Kita akan turun. Selalunya nominal RM1. Kita sedang rondeng dengan syarikat-syarikat menjalan peri supaya charge RM1 saja seluruh negeri Sarawak. Tiada bayar macam-macam. Dan jika ronding ini berjaya, kita masih dalam perundingan, kita boleh pakai peri hanya dengan bayar RM1. Ini perkara belum selesai lagi, tapi dapat kita selesai sebelum hujung tahun ini. Ada jambatan tol, Lanang Bridge dan sebagainya. Orang komplain banyak gila bayar tol. Maklumlah kini itu GST gabar naik ke apa macam-macam. Tol jangan naik. Dan kita akan turunkan harga tol dan hapuskan sama sekali dalam projek. Perkara ini masih dalam perundingan, tapi kemungkinan dapat selesai sebelum hujung tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, di bidang minyak dan gas, Petronas, kita sedang ronding dengan Petronas supaya orang Sarawak, company-company Sarawak, syarikat-syarikat Sarawak mengambil peranan yang penting dalam industri gas dan minyak. Mereka telah setuju. Minta maaf, ada air ke? Ewa, di kita. Aku nurun rega tu, rega sebi air. Mereka telah setuju atas perundingan kita supaya jika projek itu, projek minyak dan gas itu diadakan di Sarawak dan perairannya, utamakan syarikat-syarikat orang Sarawak. Mereka telah setuju memberi kontrak bernilai 2.1 bilion untuk syarikat-syarikat Sarawak dalam setahun. Ini terpulang kepada kita orang Sarawak. Syarikat-syarikat Sarawak dapatkah tidak menjalankan kontrak ini. Mereka akan juga mendirikan macam-macam sekolah teknikal bagi bumi Kenyalang untuk melatihkan orang kita technical skill dalam macam-macam bidang. Mereka juga telah setuju memberi 50 juta dalam masa 5 tahun untuk macam-macam projek kebajikan di negeri Sarawak. Dan mereka kita masih berunding, belum dapat naik 5% sampai 20%. Tidak apa, perkara ini lagi dalam rondingan. Tapi saya ingin madah dengan kita, walaupun dalam rondingan ada pantun orang Melayu, Gunung Gadin puncak mah ligai, sayang ketupat berisi inti, hancur daging tulang bercerai, belum dapat belum berhenti. This is what I have in store. This is what we can do.
This is what we have done and will continue to do. So please give me a chance, 5 more years to come. You ain't seen nothing yet. There are more to be done. I've just been your chief minister for just over 1 year. What can I do in 1 year? These are the things I have done, yes. But give me 5 more years, I can do more for you. I am Sarawakian like you. I am Sarawakian like you. I am Bidayu. I am Malay. I am Iban. I am Chinese. I am Orang Mulu. I am all of Sarawak. Because I represent. My title is Chief Minister of Sarawak. So shall it be. Not Chief Minister of the Malays, or the Chinese, or the Iban, or the Bidayu, but Chief Minister of all of you. If I happen to be a Malay, that is because I was born a Malay. Nothing I can do about it. I cannot tell my mother in the womb, aku si mak jadi Melayu. I cannot tell that. You Bidayu, you are born Bidayu, you cannot change it. You got no choice. But your attitude must be multiracial. Jadi ya jajaku aku banyak ke berita mana ke itu. I repeat, on this day onward, Serian, Tebedek, sub-district of Buran will be a division. And to commemorate the day, we will donate $2 million to DBNA for their educational and other purposes. Thank you very much. I'm also touched by what I see. Many of you have political differences. Yes, I know many of you have political differences. But when an occasion like this comes, when you have a common cause for the Bidayu, come. You forget your political differences. You come together as one community. Don't forget, you are Bidayu. Be proud of what you are. Congratulations to all of you. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.